Kadar peningkatan kes COVID-19 yang mendadak ketika ini menjadikan kapasiti fasiliti kesihatan semakin kritikal. Justru, masyarakat disaran meningkatkan kawalan kendiri serta mematuhi SOP yang ditetapkan kerajaan, termasuk duduk di rumah dan mengamalkan penjarakan fizikal. Menurut Koordinator Imarat Task Force COVID-19, Dr. Ahmad Munawar Helmi Salim, kebanyakan kes kini bersifat sporadik dan tidak mempunyai kaitan dengan kluster sedia ada. Kes-kes ini sudah ada dalam komuniti. Kebanyakannya kes-kes sporadik bermaksud tiada kaitan atau tidak link kepada kluster-kluster yang sedia ada. Bermaksud di sekeliling kita, sesiapa saja boleh dikatakan positif selagi tidak membuat test. Maka dengan itu, dengan peningkatan kes ini, maka kapasiti kesihatan kita juga semakin kritikal. Orang ramai juga boleh membantu mengurangkan beban fasiliti kesihatan dengan tampil melakukan ujian saringan COVID-19 sekiranya bergejala. Pelaksanaan PKP 3.0 dalam suasana Hari Raya dilihat penting bagi mengekang penularan virus COVID-19, terutama varian baharu yang sangat berbahaya, iaitu varian India dan Afrika Selatan.